Huruf apa tu? Red. Red? Huruf apa? Tengok. Ni kosong. Kosong tak ya? Yang kosong tak ada. Ha, ni huruf apa? L. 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 Where's L? Ni. Haa. Okay, full. Slow-slow. Okay. Put it here. Right. Next. Huruf apa? Oh. C. Yes, yeah, C. Yeah, C. Okay, next. Ni huruf, ni kosong. K. Ni. Ni K. K. Ni K. Pandai. Okay, I. Pandai. A. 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 Mana A? Green A. Mana green A? Green A. Mana green A? A. Tu purple kan? Okay. Alright. Okay. Q pink. Q pink. Q pink. Q pink. Are you sure? Tengok bentuk sama tak? Tak sama? Ha, mana Q pink? No? No, Arik? No, that's not right. No. No. Itu M. Q pink. Where is it? Ha. Look carefully. Oh, purple. Oh, purple. Oh, purple. Oh. Oh, purple. Ni V. Ni X. Okay. Oh, purple. Mana oh, purple? J. Green. J. Green. Mana? E blue. Same. No, not same. E blue. Ambil ni dulu. Blue dulu. Okay ni. Y yellow.